Setiap insan mengidamkan kesihatan yang sempurna. Kesihatan yang baik menjanakan kehidupan yang sempurna. Tabiat pengambilan air tulen dan bersih merupakan salah satu amalan penting untuk mengekalkan kesihatan badan kita. Air yang tidak mengandungi apa-apa tetapi H2O sahaja. Kadar pencemaran sedunia pada hari ini semakin serius. Kita tidak mampu melihat, merasa dan menghidu bahan-bahan yang terlarut, tetapi bahan-bahan ini sangatlah berbahaya kepada kesihatan kita. Salah satu cara untuk menguji ketulenan air adalah melalui ujian TDS. TDS bermaksud jumlah pepejal yang terlarut dalam air. Apabila meter TDS menunjukkan bacaan sifar, ini bermakna air tersebut mengandungi hampir tiada bahan-bahan cemar terlarut. Sekarang kita akan meletakkan meter TDS di dalam air paip biasa. Seperti yang ditunjukkan, bacaannya adalah 5. Ini bermakna terdapat kira-kira 50 bahagian per juta pepejal terlarut atau bahan cemar di dalam air tersebut. Sekarang kita meletakkan meter TDS di dalam air tapisan biasa. Bacaannya juga menunjukkan 5. Ini membuktikan tiada perbezaan di antara air pipe dan air tapisan biasa. Dengan menggunakan meter yang sama, kita meletakkannya di dalam air biopure dan bacaannya menunjukkan 0. Ini bermaksud sistem biopure berjaya mengasingkan hampir semua pepejal terlarut atau bahan cemar yang hadir di dalam air pipe dan air yang telah ditapis. Ujian TDS ini menunjukkan bahawa air tapisan biasa walaupun kelihatan bersih dan jernih, tetapi bahan-bahan cemar masih wujud di dalamnya. Satu lagi ujian ialah ujian elektrolisis. Ujian ini akan menunjukkan kehadiran bahan-bahan cemar yang terlarut di dalam air dengan jelas. Gelas pertama ialah air RO biopure. Gelas kedua ialah air tapisan biasa yang sepatutnya lebih tulen daripada air pipe secara teori. Akan tetapi, kita mendapati warna air tapisan bertukar kepada warna yang amat berbeza selepas suatu tempoh yang tertentu. Ini membuktikan bahawa bahan-bahan cemar turut wujud di dalam air yang ditapis seperti yang ditunjukkan oleh meter TDS. Jika air adalah tulen, sepatutnya tiadalah sebarang tindak balas dalam ujian elektrolisis. Ramai orang menganggap mineral di dalam air ialah bahan mineral yang penting untuk badan manusia. Ini adalah fakta yang salah. Oleh itu, saya hanya minum air RO biopure. Ia hanyalah H2O sahaja, sama seperti air alam semula jadi. Mineral di dalam air sebenarnya berasal dari batu-bata terlarut dan ia bukanlah organik. Badan manusia tidak memerlukan mineral bukan organik. Kita hanya perlu mendapatkan mineral organik dari buah-buahan, sayur-sayuran dan daging. Kita memerlukan mineral yang berkhasiat dari mineral organik. Oh, sekarang ini saya mahu menikmati mineral organik yang segar.